Oh, Mana kata ni? itu lah on the complain itu. Bunyi. Apa tu? Mana bunyi? Dia oek. Bunyi oi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Idham daripada AZ Tune. AZ Tune Serampai. So kat sini kita ada Ford Ranger T6 2.2 tahun 2013 atau 2012 lah. So kat sini owner ada komplain bunyi oek. Bunyi getah lah. So kita dapat tengok kat sini lah. Kita lihat kat sini. Dah tukar low arm. Kita dapati low arm dia punya bush dah pecah lah. Dah pecah dengan upper arm sekali. Upper arm sekali. So okay, ni original part Ford kita pakai. Lower arm baru dengan upper arm baru. Original part untuk Ford Ranger ni. Okay, so kat sini saya nak cakap subscribe, like and comment AZ Tune TV. Alright, bye. Ni Lancar. lancar.